56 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
4-4 Kira. Ya bingung lah, orang mujur nganang ini. Bocah ya orang tekan. Bungan kok ya?
16 panas lah bocah kurang oli kayak dua satu kacang kau ya. Dorong macam saya ya, wes macam. Yes.
kelas lawan Yosun kok. Ya pertandingan semifinal Bayus Yus baik kok. Kayak telan halap nang anak ya.
Walu walu. Enam, sembilan. Eh, Pira? 11-6. Jadi kok kena mikir 7. Sikit 7. Ya. Last. What? 15. Eh, 12. Sama. Yeah.
Jeneng lur iki ki. Weh. Songolas, pitulas. Hui. Lule kor. Hasan Bu. Iya. Hasan. Oke. 20. Apa sih? Pira. Ayo.
3-0. Nang garis. Masuk. Masuk. Satu. Ya. Jumpat. Wih. 8-4. Lima delapan. Sembilan lima. Sepuluh lima. Kayak bal kewis men. Kotli bosok. Yang kok bubare jual. Oke Reke, Reke, jual tuh Reke. Reke. 7-6-10. Gini udah badil, piwe. Aduh. 11-6. Tujuh, 11. Delapan, 11. Dua belas delapan. Anak.
9-12. Sepuluh, dua belas. 13-10. Masuk. 14-10. Sebelas, empat belas. Lima belas, sebelas. Enam belas, sebelas. 18-11. Dua belas, 18. Balas yang melung. 13-18. 14-18. Kecer ya. 19-14. Ya. Salah. Yu. Trik ya? Oh, trik. 15-19. 20-15. 16. Trik ora. Berarti 21-15. 22-15. 16-22. 17-22. 18-22. 23-18.
Woi. Aswan. Aswan. Aswan 18. Kim. Oke, wis set ketiga nang gonku. Waduh, bon-bonan. Bira-bira, brot. 3-2. Dua. Lima dua. Enam dua. Tiga enam. Tujuh tiga. Empat tujuh. Lima tujuh. Enam tujuh. Tujuh sama. Delapan tujuh. Hei.
8 sama. Sembilan, delapan. Sepuluh, delapan. Sebelas, delapan. Sembilan, sebelas. Sepuluh, sebelas. Masuk. 12, 10. 14 12 14 13 14 14 sama. 15, 14. 16, 14. 17, 14. 15, 17. 18, 15. 16, 18.
17-18. Pindah 19-17. Delapan belas, sembilan belas. Pindah 20-18. Sembilan belas, 20. Dua puluh sama. Dua satu, 20. Dua. Dua satu, 22. Dua tiga, 21. Dua dua, 23. Last one. Bayar dewek gue. Ken. Yo, pisan maning.